Feri membawa 139 penumpang yang dalam perjalanan daripada Kuala Kedah ke Pulau Langkawi terpaksa berpatah balik akibat angin kencang di perairan Kuala Kedah lewat petang semalam. Feri berkenaan bertolak dari terminal feri Kuala Kedah pada pukul 7 petang, namun selepas bergerak lebih 8 batu nautika, feri terbabit terpaksa berpatah balik akibat cuaca buruk. Pengurus Sumber Manusia dan Operasi Ferry Line Ventures yang Berhad, Kapten Baharin Baharum dalam satu kenyataan berkata, keputusan berpatah balik terpaksa dibuat oleh Kapten Ferry demi keselamatan para penumpang. Beliau berkata pihak Ferry Line Venture telah mengulangkan semula duit tambang kepada penumpang dan ada penumpang yang menukar tiket untuk perjalanan pada hari ini. Katanya, kejadian taufan Likima yang melanda kawasan perairan dan daratan di kawasan utara tanah air pada Jumaat lalu memberi peringatan kepada semua pihak termasuk pengusaha feri untuk lebih berhati-hati dalam menghadapi cuaca buruk.